Hospital Pakar KPJ Wilayah Selatan mempunyai 9 orang pakar jantung dan seorang pakar bedah jantung yang berkhidmat di KPJ Johor, KPJ Puteri, KPJ Pasir Gudang, KPJ Bandar Dato' On, KPJ Batu Pahat dan KPJ Keluang. Terdapat 2 unit makmal jantung atau Catheterization Laboratory, Cath Lab, di KPJ Johor dan KPJ Pasir Gudang. Bakal tersedia sebuah lagi Cath Lab di KPJ Puteri yang akan beroperasi pada bulan Oktober 2023. Bersempena dengan Hari Jantung Sedunia, mari kita saksikan penerangan mengenai penyakit jantung dan langkah-langkah pencegahan dari Dr. Syahidi Jamaluddin, pakar jantung KPJ Pasir Gudang. Hari Jantung Sedunia merupakan acara global yang disambut pada 29 September setiap tahun yang menyaksikan individu, keluarga, komuniti dan organisasi di seluruh dunia mengambil bahagian dalam aktiviti untuk menjaga kesihatan jantung. Ini termasuk aktiviti yang meningkatkan kesedaran serta kefahaman masyarakat tentang pentingnya kesihatan jantung. Menurut Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO, 17.9 juta penduduk dunia meninggal dunia akibat penyakit kardiovaskular iaitu serangan jantung dan strok, menjadikan ia pembunuh nombor satu di dunia yang sangat ditakuti. WHO meramalkan menjelang tahun 2030, seramai 23.6 juta penduduk di seluruh dunia meninggal dunia disebabkan oleh penyakit kardiovaskular ini. Gerun kan? Yuk, mari kita sembang sikit pasal jantung. Jantung merupakan organ yang sangat penting yang berperanan mengepam darah beroksigen dan bernutrien ke seluruh organ di dalam tubuh badan kita. Bila kita membincangkan tentang serangan jantung, ia merujuk kepada sumbatan kepada saluran darah jantung yang dipanggil salur darah koronari yang disebabkan oleh pembentukan plak kolesterol. Sumbatan kepada salur darah jantung koronari ini menyebabkan pengaliran darah ke otot jantung tidak lancar dan terganggu, dan jika sumbatan ini berlaku secara mengejut, maka serangan jantung terjadi. Apa yang lebih membimbangkan, serangan jantung ini boleh meragut nyawa secara tiba-tiba. Ini disebabkan oleh salur darah koronari tadi tersumbat 100%. Faktor-faktor yang menyumbang kepada pembentukan plak kolesterol tadi adalah seperti paras kolesterol tinggi dalam darah, kencing manis, darah tinggi, obesiti, stres, tabiat merokok, pola pemakanan yang tak sihat dan tidak bersenam. So guys, apa yang perlu kita buat sekarang? Pertama, amalkan gaya hidup sihat. Makan makanan yang sihat dan seimbang. Lakukan aktiviti fizikal 5 kali seminggu, 30 minit setiap sesi. Tangani stres dengan bijak. Berhenti merokok dan kekalkan berat badan yang ideal. Kedua, lakukan saringan kesihatan secara berkala bagi mengesan penyakit-penyakit kronik pada peringkat awal dan ketahui status terkini gula dalam darah, tekanan darah, paras kolesterol dan capai berat badan yang ideal. Mencegah itu lebih baik daripada mengobati. Ketiga, bagi mereka yang sudah mempunyai penyakit-penyakit kronik, pastikan patuh nasihat doktor, makan ubat seperti mana yang disyorkan dan hadir temu janji seperti mana yang ditetapkan. Ini bagi mengelakkan komplikasi daripada penyakit-penyakit kronik seperti serangan jantung. Saya menyeru kepada anda di luar sana dapat menyampaikan mesej Hari Jantung Sedunia kepada semua yang lain.
Semoga kita mendapat manfaat dalam menjaga kesihatan jantung. Masih belum terlewat untuk menjadikan kesihatan jantung asas keutamaan. Sayangi jantung anda. You so hot for every heart.